Zati nak tunjuk macam mana Zati buat video Slomo untuk produk. So, mula-mula barang Zati susun macam ni dulu. Kemudian, boleh dekat sini, tengok. Okay. Pergi dekat Slomo. Dan dekat sini kita boleh terus play. Sekejap. Zati tunjuk. Okay, stop. Okay, macam Zati menggunakan kamera untuk handphone Realme 6 Pro. Okay, mula-mula tengok dekat tools bawah tu. Dan korang pergi dekat more dan nampak perkataan Slomo, tekan Slomo. Kemudian dekat sini korang dah boleh tekan dan halakan pada subjek atau tempat yang korang nak shoot. Pastikan kalau untuk buat Slomo ni kena buat dalam keadaan yang laju. Okey? Macam mana Zaki buat? Nampak laju kan? Tapi sebenarnya dia punya hasil dia memang sangat cantik. So Zati buat lagi sekali supaya dapat hasil yang lebih menarik. Okay. 1, 2. Right. Okay, itu saja.